memori pertama bola sepak saya yang saya tak boleh lupa ialah waktu family saya hantar saya untuk bermain dalam MSSM dalam Tim Melaka. Itu saya rasa memori yang saya takkan boleh lupa. Wira bola sepak saya, saya boleh katakan family saya lah, sebab ayah pun bermain bola sepak, abang pun bekas player profesional juga, dan mak pun dia salah satu penyokong tega dalam bola sepak Malaysia. Saya rasa dia oranglah wira saya. Okey, nama panggilan yang biasa orang panggil saya Jimmy, mungkin sebab waktu kecil tu kita boleh tahu ada satu cerita kartun Jimmy Neutron tu, dan saya suka tengok cerita tu, dan mungkin di situ melekat kot nama Jimmy tu. 3 perkara tentang saya. Saya dah berkeluarga dan mempunyai 2 orang anak dan 1 wife yang bidadari yang cantik lah, dan family yang sederhana. Saya suka pergi memancing, dan satu lagi suka spend time dengan family lah. Kelebihan saya, mungkin ramai tahu, dalam set piece dan dengan tim yang saya bermain, mungkin tu salah satu kelebihan saya. Dan untuk di game tu mungkin ada sedikit sebanyak juga membantu, dan saya rasa kelebihan saya adalah teamwork lah bersama rakan-rakan lain. Mungkin kita tahu Selangor adalah satu tim yang besar dalam Liga Malaysia, dan mungkin ini adalah satu cabaran untuk diri saya dan juga kejayaan saya lah. Coach Tajen Po ialah coach yang baik, dan pengalaman beliau kita boleh lihat berbeza, dan saya harap saya dapat timba pengalaman lah dengan coach Tajen Po. Bagi saya, untuk saya sesuaikan diri dengan team mates yang baru mungkin tak jadi masalah, sebab dalam liga pun kita dah berjumpa di dalam padang. Walaupun kita berlainan team, saya rasa benda tu akan tidak mengambil masa yang lama lah untuk saya sesuaikan diri dengan teammate baru. Harapan saya, saya ada satu target yang jauh untuk bawa satu team yang saya bermain dengan team Selangor ni. Mungkin saya akan cuba target yang saya sendiri impikan, ialah untuk membawa team tu layak ke Piala Asia. Untuk penyokong-penyokong Selangor, harap dapat memberi sokongan untuk next year dan sentiasa support kami walau apa pun yang berlaku, dan insyaAllah kami semua akan cuba bagi sesuatu yang di luar jangkaan lah kepada semua penyokong-penyokong Selangor. Sini ni, selamat datang ke Selangor. Okay.